Betik si ciku di duku dan durian. La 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 la. Itu nyanyi lagu apa tu? Itu lagu buah-buahan lah. Oh, sedap suara Azrin. Assalamualaikum dan selamat sejahtera adik-adik. Apa khabar semua? Sihat? Adik-adik kita mesti sibuk menyanyi juga kan? Adik-adik, hari ni Kak Fira nak perkenalkan seseorang kepada adik-adik. Siapa? Nama dia Chef Shah. Chef Shah akan tunjukkan cara-cara membuat koktel buah-buahan pada kita. Wah, mesti sedap kan? Cepatlah, Azrin dah tak sabar ni. Kalau macam tu, jom. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada adik-adik di rumah. Hari ini, saya akan menyediakan salad buah-buahan. Untuk adik-adik yang pernah merasa salad buah-buahan ni, tentu tahu buah-buahan yang mereka gunakan. Untuk hari ini, kita akan menggunakan apple, jambu, buah lai, anggur, laici dan susu cair. Kita ambil sebiji apple dan potong ikut kesukaan adik-adik. Kemudian, masukkan apple ni ke dalam mangkuk. Kemudian, buah yang kita perlukan ialah buah jambu. Dan potongkan. Kemudian kita ambil pula buah lai dan potong seperti tadi. Kemudian kita ambil pula buah anggur dan potong dua. Keluarkan bijinya. Dan masukkan ke dalam mangkuk. Kemudian kita ambil pula laici, masukkan ke dalam mangkuk. Selepas itu, tuangkan susu cair ke dalam mangkuk. Gaulkan buah-buahan tadi. Dan sedia untuk dihidang.
Dah siap pun adik-adik salad buah-buahan. Selamat mencuba. Wah, nampak sedap dan lazat lah. Terima kasih Chef Syah kerana sudi datang dan menunjukkan cara-cara menyediakan koktail buah-buahan. Adik-adik, jangan lupa untuk meminta bantuan ibu dan ayah semasa hendak memotong buah ni. Betul tu, Izzy. Lepas ni, adik-adik bolehlah mencubanya. Sangat mudah dan sangat ringkas. Tapi sebelum tu, jom kita ulang kaji dulu. Selamat mencuba. Oh, terbatuk pula. Isi tempat kosong dengan suku kata yang betul. Adik-adik dah bersedia dengan jawapan? Kita mulakan dengan gambar pertama. Ini buah apa? Pandai, buah anggur. Yang mana satu suku kata yang betul? Bagus, yang ini. Ini buah apa adik-adik? Betul, jambu. Sekarang, cari suku kata yang betul. Wah, hebat adik-adik semua. Baiklah, cari suku kata yang betul untuk gambar ketiga. Mesti adik-adik tahu. Bijak, suku katanya ialah I. Ini buah apple. Ha, gambar yang terakhir ni mesti adik-adik tahu. Cuba teka. Bagus, pisang. P-I-S-A-N-G, pisang. Kak Fina, apa yang kawan-kawan kita bincangkan? Kalau nak tahu, jom kita tengok. Isinya kuning, bijinya besar. Rasanya masak dan juga manis. Baunya pula sangat wangi. Itulah dia si buah mangga. Kawan-kawan, kita nyanyi lagu buah-buahan ni buatkan saya lapar dan haus. Eh, sedapnya buah-buahan kan? Buah juga boleh buat macam-macam kan? Kita boleh makan macam tu saja. Buat salad pun boleh. Wah, buat jus pun boleh. Kat Malaysia ada banyak jenis buah kan? Bila musim buah-buahan kan, saya punya bapa beli banyak tau. Wow. Ada buah durian, ada buah ciku, ada mangga, manggis. Dan paling saya suka sekali itulah tadi, buah durian. Tapi nenek saya pandai buat jam daripada buah-buahan. Sedapnya. Saya nak sapu jam banyak-banyak atas roti. Apa ini? Awak ni suka berangan tau. Ini napi dia semua cerita je. Itu jam mana dah? Betul. Lagi cerita lagi lapar. Baik, kita cari betul-betul buah. Mari. Macam mana? Terima kasih lah napi. Sedapnya makanan tadi. Apa namanya? Itu koktail buah-buahan. Banyaknya buah-buahan yang awak campurkan. Ada nenas, lychee, rambutan, peach dan buah anggur kan? Koktail memang kena campurkan buah yang banyak di dalam air gula. Ditambah air batu yang sungguh sejuk. Sedapnya. Koktail buah selalu jadikan makanan pencuci mulut. Cuci mulut itu pencuci mulut apa? Pencuci mulut ialah makanan yang manis dimakan selepas kita makan nasi ataupun makanan utama. Koktail buah sedap juga makan masa cuaca panas kan? Iyalah. Saya harap besok cuaca lagi panas. Dapatlah kita makan itu koktail lagi. Boleh, tapi esok awak pula yang buat. Awak belajar buat ya. Betul. Napi, apa? Cuti sekolah sudah dekat tau. Awak berdua mau buat apa? Saya akan bercuti di rumah pakcik saya di Ipoh. Saya pula akan pulang ke Sarawak. Sebab sana cuti sekolah nanti mungkin musim buah-buahan. Saya mau makan puas-puas. Tentu seronok kan Napi? Awak boleh kumpul buah banyak-banyak dan buat itu koktail buah. Memang sedap. Kerana semua buah masih segar. Dan buah-buahan tempatan itu memang saya selalu kumpul. Kalau macam tu saya nak ikut awak balik ke kampung awak boleh ke Napi?
Ha, boleh, tak ada masalah. Boleh. Eh, Apai. Awak boleh ikut kalau wang simpanan awak sudah cukup untuk beli itu tiket kapal terbang. Betul. Tapi duit saya belum cukup lah. Tak apa. Awak kumpul dulu. Nanti apa-apa nanti sudah cukup. Awak beritahu saya. Kita boleh balik sama-sama. Saya balik dulu ya. Ini dah petang. Saya balik dulu. Apple, jambu, oren, lagi apa? Ezie tengah buat apa tu? Oh, Ezie tengah fikir bahan-bahan untuk membuat koktel buah-buahan. Oh, macam tu. Tak apa. Nanti Kak Fira senaraikan eh. Adik-adik kat rumah macam mana? Sempat tak nak senaraikan bahan-bahan yang diperlukan? Oh, baguslah kalau macam tu. Sebelum berpisah, apa kata kita nyanyikan satu lagu?